Hari ini saya bermakan di gerai Punita. Makanan Indianya cukup sedap. Punita sudah menjalankan perniagaan ini hampir 3 tahun. Gerainya boleh dikira cawangan gerai keluarganya yang dibuka depan restoran KFC Sungai Buloh. Semua lauk dimasak oleh ibunya Arai yang berusia 61 tahun. Kata Punita, dia boleh memasak tetapi masakan ibunya lebih sedap. Lauk yang paling popular ialah kari ayam dan ayam cili padi. Punita menghidangkan 20 jenis lauk. Setiap hari, dia bangun pukul 4 pagi dan pergi ke rumah ibunya untuk menolong masak. Selepas itu, dia membuka gerainya pada pukul 5.30 pagi. Dia akan berniaga sehingga pukul 3 petang. Untuk membuka sebuah gerai seperti ini memerlukan RM5,000. Barangan yang paling mahal ialah periuk perak. Pada waktu petang, bapa Punita ke pasar untuk membeli bahan-bahan masakan keesokan hari. Dulu Punita bekerja di syarikat JVC Shah Alam. Pada dia, dia lebih suka berniaga. Satu sebab ialah dia tidak payah memohon hari cuti dan menunggu kelulusan dari majikan. Sekarang dia boleh bercuti bila-bila masa. Untung setiap hari cukup untuk menanggung 2 orang pekerjanya. Tak boleh ni. Sedap. Sedap. Apa sedap sini? Semua. Semua sedap lah. Kalau kamu ke Bandar Baru Sungai Buloh, gerai Punita terletak di Jalan Perusahaan 2, depan kedai Ada Cash and Carry.